Dua inisiatif baru kumpulan wang simpanan pekerja dilancarkan bagi membolehkan majikan meringankan pengurusan aliran kewangan mereka ketika tempoh pandemik. Inisiatif berkenaan ialah pengecualian caj lewat bayar caruman dan tawaran insentif pengurangan caj lewat bayar. Di bawah inisiatif pertama, majikan diberi kelonggaran untuk tempoh membayar caruman bulan semasa, manakala melalui e-par pula, majikan berpeluang mendapatkan pengurangan dalam menyelesaikan baki caj lewat bayar yang tertunggak. Pengecualian caj lewat bayar caruman merujuk kepada caj yang dikenakan ke atas majikan yang gagal membayar caruman wajib KWSP pada atau sebelum 15 hari bulan setiap bulan. Pihak majikan tidak perlu membuat sebarang permohonan untuk inisiatif itu yang akan berkuat kuasa secara automatik bermula caruman September 2021 hingga Disember 2021. Bagi inisiatif e-par yang akan dibuka mulai 13 September hingga 31 Disember 2021, majikan ditawarkan pengurangan sehingga 70% caj lewat bayar yang tertunggak bagi caruman yang lewat dibayar untuk mana-mana tempoh sebelum Ogos 2021.